on the way main depan not spot dengan telat dengan blue marine awak dulu. Eh tak ada masalah, alhamdulillah. Strike dia makan terus. Cantik lah. Lampu tak apa ni? Tak nampak apa? Lampu tak nampak. Buat lauk. Nak buat video tu. Lampu silau. Lampu kotak lah. Oh, lampu aku ya? Wah, serai. Cantik. Ucuk. Oh, sayang. Oh, dia junak lah. Udang eh? Udang. Silang lah. Lama apa ni? Buka lah lampu. Buka lah. Wow. Gelama. Gelama. Gelama lagi. Gelama lagi. Lepas diri ni bang, macam mana kita ni? Aduh. Apa nasib kita ni bang? Bumpun eh? Bumpun. Gelama. Aduh. Atas gelama, double side. Dah gelama pula dia dapat. Atas bawah. Aduh, mana betul lah gelama. Oh, sorry. Oh. Alhamdulillah. Lese. Lese duri. Bubun. Wish. Duri. Duri lagi. Buka lampu, buka lampu. Buka lampu kau. Alhamdulillah. Satu je pun tanda. Duduk tanda. Tengok mari kan. Tengok. Alhamdulillah. Oh, Sean. Buka tu. Papa. Sean. Tanda. Alhamdulillah. Yeah. Mm-mm.